Cerapan di mana ni? Ini di sekolah. Dia tembuk kereta tadi. Dia tembuk kereta. Dia tembuk dia apa? Kalau jadi nak kena kuat lebih dalam ke? Lebih dalam ikut sini. Ini boleh kuat ke sini tak? Bukan ke sini sungguh. Ke sini sikit. Pul. Pul. Boleh kita dorong satu. Jadi kalau nak buat koi 50 meter, kita tengok dulu kita apa berlaku bila korek tu tak dalam. Mak ayu mai kita turun. Kita tengok ni.